Comel macam awak. Sofia. Ya. Saya ada benda nak khabar ni. Nak khabar benda? Saya sebenarnya kah? Awak jom balik, saya ada. Hati ini sememangnya tercipta hanya untukmu. Sangatlah, saya bukan nak buat apa. Oh, terima kasih sebab layan saya ini. Aish, acu je aku nak luar mengelak eh. Tak apa, kita tengok sejauh mana nak uji aku. Eh, lagi. Sorry, oh, lewat kau. Mu agak sombong kalau mu kau. Oh, sikit. Ha. Gi. Leh. Mai ye. Nung gapo tu? Aku boleh gula ni ya. Acu je kena luar perasaan. Ingat dulu ya. Tiga empat kali dah aku perasan. Eh, jap. Bukan cik siapa ni? Ya, gue Sofia. Hai, bukan mu dengan dia gewe aku. Nampak duk gimari-mari. Aku mati-mati ingat mu gewe dengan dia. Dah ingat memang macam gewe lah. Hakikatnya dok pun. Tak apa aku tu. Tahu ya. Aku pun bengong mikir. Eh, layang aku beres lah. Kadang tanya aku nak suwi-suwi sikit. Ya, kerah gitu lah. Mungkin nak ngujimu ku. Ngujim dia lah. Kak setahun lah main gini. Okey gini. Mu tu lah ajak dia tu baik. Wagi tempat sui-sui. Atau mu lupa. Mana tahu dia terima. Awak. Awak nak tahu tak? Seluar-luar lautan ni kan? Luar lagi cinta saya kat awak. Sweet sangat. Awak tahu tak apa beza awak dengan buaya? Benda? Tak ada beza, dua-dua sama je. Sofia, siapa bila awak nak uji saya? Uji? Uji benda lah. Ada masa lah. Alahlah, payuhlah awak ni awak. Awak nak suruh saya bertikam dia lagi. Saya tahu awak ada perasaan awak sama dengan saya. Nak tengok saya mampu petang adok kan? Kenapa benda awak ni? Tolong kau buka hati sikit untuk saya. Awak ingat saya ni baby. Orang tu boleh senyum awak ni bila dia kong. Hei, tak boleh juguk dia. Takut yang anggap masai aku. Tak ya. Hati aku berasa yang anggap aku lebih dari saya. Tapi kalau yang anggap aku saya sekalipun, aku nak kepastian juga. Kek seweh main hati. Haa, inilah Fi. Confirm aku tahu apa. Awak tengok ni siapa ni tau? Eh, awak selalu duduk semasa. Eh, Sofia. Sapi. Kenakan ni, Ain. Kasih sapi. Kasih mudahnya lah. Mudah apa? Mudahnya awak cari lain. Saya ni gana. Beginilah lelaki. Kena uji sikit terus cari lain. Semua jatah sama. Sofia, tunggu. Jadi betul selama ni awak nak uji saya tak? Sekarang terbukti awak ada perasaan sama dengan saya. Sebenarnya kan, itu awak ya, bukan awak saya. Saya buat semua ni sebab nak kepastian awak je. Aduh sakit. Jadi awak terima saya dah ni? Oh sayangku, sayangku padamu, tak indah seperti dulu. Maumu begini, maumu begitu,
tak pernah engkau harap.